Hai, bersama saya Ikwan dari Star TV SK Kompleks Seberang Takeh, Kuala Nerus Terengganu. Bertemu kita dalam rancangan Awani Junior. Pada hari ini, saya bersama 8 orang lagi kawan-kawan dari Star akan menyertai perkhemahan pengakap peringkat daerah Kuala Terengganu, Kuala Nerus. Jadi, jom bersama kami mengikuti aktiviti perkhemahan selama 3 hari 2 malam ini. Start boleh! Sekian saja saya Ikwan melaporkan untuk Awani Junior, Esther Awani, berita segenap dimensi. Bye.